Tembak poin 2. Isikan boom. Homa. Tembak. Tembakan pertama, Pudi Jua menandakan keriangan suasana perayaan dan kegemilangan dan sudah menjadi kebiasaan bagi pasukan kawalan kehormatan melakukan adat ini selepas Dengar dengan teliti, tembakan-tembakan yang anda dengar tidak dilakukan serentak. Ia dilakukan seperti laluan ombak dari satu sudut ke sudut yang lain. Tembakan hanya dilepaskan setelah seseorang pegawai itu mendengar bunyi tembakan daripada pegawai di sebelahnya. Lengkap sudah 3 pusingan tembakan Pudi Jua.